Dalam program berasingan, beliau memberitahu bengkel pembangunan yang menggabungkan idea dan cadangan Jabatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK dan ahli parti politik penting bagi meningkatkan kemajuan di kawasan masing-masing. Jadi itulah sebabnya kita panggil juga rekan-rekan dari parti supaya bergabung idea dan cadangan dengan pihak JKK lah sebenarnya. Ya, untuk memberi maklumat ataupun memberi data dengan kita perancangan pembangunan di kawasan masing-masing. Beliau berkata demikian semasa majlis peresmian seminar pemerkasaan JKKK dan Bengkel Pembangunan Kawasan Dun N72 Lambir pada Ahad. Tambah beliau, perbincangan tersebut juga dalam menyelesaikan isu-isu yang berulang.